Kerajaan Selangor menyumbang 18 basikal elektrik serta 8 jetski kepada Polis Selangor untuk memantau pesisir laut negeri itu bagi mengekang pencerobohan pendatang asing tanpa izin PATI. Menteri Besar Datuk Seri Amirudin Shari berkata kerajaan negeri memperuntukkan RM1.15 juta untuk menyediakan kenderaan berkenaan yang akan digunakan bermula 1 November ini. Basikal elektrik serta jetski itu akan digunakan dalam pemantauan menerusi ops benteng. Beliau berkata demikian selepas sesi penyerahan peralatan berkenaan di bangunan Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah pada Rabu 28 Oktober. Hadir menerima sumbangan berkenaan adalah Ketua Polis Selangor Datuk Nur Azam Jamaluddin dan Pengarah Penjara Selangor dan Kuala Lumpur Datuk Muhammad Sakri Dolah. Amirudin berkata jetski akan digunakan untuk memantau bot dari negara luar yang membawa parti masuk ke negara ini menerusi Selangor. Selain itu, kerajaan negeri turut membekalkan beberapa peralatan penjagaan kesihatan kepada Jabatan Penjara Malaysia Negeri Selangor.